Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih kepada anak-anak yang telah mengikuti kelas Google Meet sebentar tadi. Jadi bagi anak-anak yang tak sempat mengikuti kelas Google Meet, di sini sedikit video ringkasan pembelajaran kita sebentar tadilah. Jadi untuk makluman anak-anak, kita masih lagi berada dalam tajuk yang sama, yaitu dalam pelajaran yang keempat, sifat-sifat wajib bagi Allah. Kalau minggu lepas kita sudah ada masuk dalam beberapa tajuk, di bawah sifat-sifat Allah ya, ada 6, yaitu ada sedia kala, kekal, berlainan dengan makhluk, berdiri dengan sendirinya, dan yang terakhir yaitu ihsan ataupun kita panggil tunggal. Jadi untuk minggu ini kita akan sambung tajuk yang sama juga, masih lagi berhubung tentang sifat-sifat Allah lah. Jadi sebelum kita meneruskan pembelajaran, sedikit penerangan berhubung tentang objektif pembelajaran kita pada pagi ini. Jadi untuk objektif pembelajaran kita ada di sini, anak-anak boleh rujuk di situ. Yang pertama yaitu murid dapat mengetahui Allah bersifat berkuasa. Yang kedua, murid dapat mengetahui Allah bersifat berkehendak. Dan yang ketiga, mengetahui Allah bersifat hidup. Dan yang terakhir, objektif pembelajaran kita yaitu murid dapat mengetahui Allah itu bersifat mengetahui. Jadi ada 4 objektif pembelajaran kita pada pagi ini. Jadi kita akan masuk kepada satu persatu lah. Jadi anak-anak yang dikasih sekalian, kita masuk dahulu yang pertama, yaitu sifat wajib bagi Allah berkuasa. Untuk makluman anak-anak, slide yang Ustaz sediakan ini adalah ringkasan yang Ustaz ambil daripada buku teks Tauhid. Kemudian Ustaz keluarkan dalam bentuk peta minda supaya anak-anak mudah paham lagi lah. Jadi dengan peta minda ini diharapkan anak-anak mudah paham daripada pembelajaran yang kita buat. Yang pertama kita masuk kepada berkuasa. Apa huraian tentang berkuasa? Yang pertama artinya Allah berkuasa untuk mengadakan sesuatu. Maknanya apa saja Allah nak cipta itu adalah kuasa Allah Subhanahu wa taala. Apa yang Allah nak cipta, apa yang Allah nak, apa yang Allah mahu, tidak ada manusia yang boleh menandingi ataupun menghalang kuasa Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama, maksud berkuasa yaitu Allah berkuasa untuk mengadakan sesuatu. Yang kedua yaitu kuasa Allah ini berbeza dengan kuasa makhluk. Sebab apa anak-anak sekalian? Kuasa Allah ini tak boleh ditandingi, meliputi seluruh alam semesta. Manusia pun ada kuasa, tetapi kuasa manusia ini terbatas. Kuasa manusia ini tidak boleh menandingi kuasa Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan kita fikir kita ini berkuasa, maknanya kita ni ada kuasa, kita boleh buat sesuka hati kita. Manusia ada kuasa tetapi terbatas. Dan yang ketiga anak-anak sekalian, kuasa makhluk ini berkehendak kepada kuasa Allah. Macam Ustaz sebut tadi lah, manusia ini berkuasa, tetapi bergantung kepada kuasa Allah. Kita nak buat sesuatu benda, kita nak cipta sesuatu benda, tetapi bergantung kepada kuasa Allah. Kalau Allah nak bagi benda itu jadi, maka jadilah dia. Kalau Allah kata benda itu kita cipta tak jadi, kata Allah tak perlu jadi, tak jadi, maka benda itu takkan jadi. So apa? Manusia ni berkuasa mencipta sesuatu benda, tetapi ada
kelemahan. Sedangkan kita tahu kelemahan itu bukan sifat Allah, tapi kepada makhluk, kepada manusia lah terutama dia. Dan yang keempat anak-anak sekalian, yaitu kuasa Allah tidak terbatas dan tidak boleh ditandingi. Kuasa Allah ini tidak terbatas. Tidak berlaku hanya di Malaysia contohnya. Tidak hanya berlaku di negara-negara tertentu, tidak. Allah boleh turunkan secara serentak. Kuasa Allah tidak ada. Jangan kita kadang-kadang kita heran juga kan. Contohnya waktu hujan lah contoh. Itu adalah kuasa Allah menurunkan hujan contoh. Kadang-kadang kita di sini di Malaysia hujan, tapi negara lain tak hujan. Tapi kalau Allah nak suruh semua bumi ini dibasahi dengan hujan, boleh. Kuasa Allah semua tu untuk nak buktikan bahawa Allah ini boleh mentadbir alam semesta ini. Bayangkan kalau anak-anak sekalian, kalau Allah tidak ada, contoh, rasanya alam ini boleh ditakbir dengan baik ke? Apa yang berlaku kepada alam ini? Bagaimana berlaku, macam mana matahari, macam mana bulan, bagaimana berlaku siang dan malam. Kalau tidak ada yang mentadbir alam ini, dengan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala, Allah boleh mentadbir alam ini dengan baik, dengan sempurna, berjalan mengikut waktu dan masanya. Tu yang keempat. Dan begitu juga Allah, kuasa Allah ni tidak boleh ditandingi oleh sesiapa sekalipun. Hebat kita macam mana manusia pun, hebatnya makhluk yang lain pun tak boleh mampu menandingi. Sebab apa? Kita juga adalah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang pertama sifat Allah, yaitu Allah Maha berkuasa. Yang kedua yaitu Allah bersifat kehendak, berkehendak. Kehendak ni berkeinginan. Tapi jangan pikir kita keinginan Allah ini sama dengan keinginan manusia, beza. Kalau Allah nak berkehendak sesuatu, benda itu akan berlaku. Beza dengan manusia kan. Bergantung. Dia nak sesuatu, dia perlu bergantung. Tak boleh benda itu terus ada. Dia perlukan sesuatu untuk dibantu untuk benda itu terjadi. Tetapi Allah ni tidak. Macam kita lah contoh kan, kita nak rumah. Kita perlukan apa? Kita perlukan duit, kita perlukan tenaga kerja, kita perlukan bahan mentah. Untuk benda itu apa yang kita inginkan tadi boleh tersedia, boleh terjadi. Macam kita sebut tadi rumah. Tapi Allah tidak. Itu yang pertama kita nampak. Allah Maha berkehendak, sifat berkehendak ini. Yaitu artinya Allah menetapkan sesuatu menurut kehendak sendirinya. Allah menetapkan sesuatu menurut kehendak sendirinya. Maknanya apa saja yang Allah nak, Allah sudah tetapkan. Kadang-kadang kita nampak kan contoh kematian, qada dan qadar Allah kan contohnya. Kita ni ada yang bayi baru lahir sudah meninggal. Itu kehendak Allah. Ada yang tua ni belum mati-mati lagi. Umurnya masih panjang. Itu kehendak Allah. Begitu juga kita masih diberi peluang untuk menghidup udara yang segar, masih lagi diberi masa untuk kita bertaubat, melakukan ibadat kepada Allah. Itu kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Kehendak Allah ni tidak ada manusia yang boleh halang. Kehendak Allah ini tidak ada manusia yang boleh memberhentikan apa yang Allah nak. Tapi Allah boleh berhentikan, boleh menghalang kehendak apa yang kita nak. Beza kan? Itu yang pertama. Yang kedua adalah mustahil Allah itu dipaksa oleh kekuatan yang lain. Mustahil. Takkan Allah nak buat sesuatu tu sebab dipaksa, tidak. Allah tak dipaksa. Kita nak sesuatu kadang-kadang kita paksa diri kita sendiri. Kadang-kadang orang lain paksa kita. Kalau orang tak paksa, kita tak buat. Kadang-kadang kita mau sesuatu, benda tu sangat-sangat nak mau sangat, kita paksa diri kita. Tetapi Allah tidak. Apa yang Allah nak, benda tu pasti
berlaku. Dan yang ketiga anak-anak sekalian, yaitu dipaksa itu adalah sifat lemah. Dipaksa itu adalah sifat lemah. Lemah itu adalah sifat pada makhluk. Okey, itu yang kedua, maha berkehendak. Okey, anak-anak sekalian, seterusnya kita masuk yang ketiga, yaitu Allah bersifat hidup. Okey, untuk Allah bersifat hidup ini kita nampak uraian dia. Okey, untuk Allah bersifat hidup ini yang pertama yaitu anak-anak, Allah bersifat hidup. Okey, kita masuk. Allah bersifat hidup, mustahil Allah itu mati. Kalau Allah ni mati, Allah ni binasa, siapa yang nak takbir alam kan? Jadi Allah ini bersifat kekal. Kalau minggu lepas kita belajar Allah ini bersifat kekal. Okey, kekal ni maknanya Allah tak mati, Allah tak binasa. Allah akan hidup sampai bila-bila. Okey, alam ini pun akan bila datang hari kiamat pun, okey, Allah takkan mati. Kecuali kita ni lah makhluk, manusia, haiwan, tumbuh-tumbuhan, gunung ganang, semuanya akan mati. Tetapi bagi Allah tidak. Allah sentiasa hidup. Okey, hidup Allah di mana? Allah hidup di mana-mana. Okey, Allah tak kata hidup di atas di langit, Allah kata tak hidup di bumi, Allah kata tak hidup di ada tempat-tempat khusus. Tidak. Allah ini hidup di mana-mana. Di mana-mana maknanya bila mana kita bersendirilah. Contohnya anak-anak sekalian, kita perlu merasakan bahawa Allah ini ada. Allah ini nampak kita. Sentiasa melihat kita, apa yang kita lakukan. So, itu kita panggil Allah ini berada di mana-mana. Okey, hidup. Okey, itu yang pertama yang berhubung tentang hidup, yaitu Allah ini mustahil mati. Allah takkan binasa. Okey, kalau Allah mati, siapa yang nak takbir alam semesta ini? Okey, yang kedua yaitu sekiranya Allah bersifat mati, niscaya alam ini akan musnah, macam Ustaz sebutkan tadi di awal-awal kan. Okey, kalau Allah mati ini, siapa nak takbir alam ini? Okey, jadi kalau tak ada takbir alam ini, apa akan yang berlaku kepada alam semesta kan? Okey, contohlah negara kita, Malaysia ni contohnya. Kalau tak ada pemimpin, apa akan berlaku kepada negara kita? Okey, akan pecah kacir. Okey, akan berlakunya permusuhan dan sebagainya. Siapa? Tidak ada yang mentadbir, tidak ada yang mengurus negara kita. Begitu jelah alam semesta. Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, Allah akan sentiasa hidup. Allah akan sentiasa untuk mentadbir alam semesta ini. Okey, dan yang ketiga, okey, di bawah Allah bersifat hidup ini, yaitu kehidupan Allah ini berbeza dengan kehidupan makhluk. Okey, contoh kan, kita ni hidup ni anak-anak sekalian, kita perlukan banyak benda. Okey, yang pertama kita memerlukan di segi panca indera kita. Okey, kita perlukan untuk hidup dan sebagainya. Okey, kita perlukan mata dan sebagainya untuk berfungsi supaya kita bergerak ataupun melakukan sesuatu dengan sempurna. Begitu juga kita perlukan tempat tinggal dan sebagainya. Tetapi anak-anak, Allah ini berbeza. Allah tak seperti kehidupan manusia. Okey, macam Ustaz sebutkan juga dulu. Allah ni tak perlukan anak, tak perlukan isteri. Allah ni bersifat tunggal, esa, satu. Okey, Allah tak perlukan sesiapa pun untuk mengurus kehidupan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hidup Allah ini macam mana? Dia berbeza. Kita tak boleh fikir, itu di luar pemikiran kita. Okey, tapi kita perlu letak ikut kita, keyakinan kita bahawa Allah ini hidup sentiasa. Dan yang keempat anak-anak sekalian, yaitu makhluk memerlukan makanan dan minuman untuk hidup, sedangkan Allah tidak. Kita ni lah makhluk ni, manusia, haiwan, tumbuh-tumbuhan. Manusia memerlukan makanan, minuman, udara dan sebagainya. Begitu juga haiwan, begitu juga tumbuh-tumbuhan memerlukan air untuk hidup dengan subur. Okey, Allah ini tak perlukan semuanya.
Macam mana kehidupan Allah kita tak boleh fikirlah, macam tak sebutkan tadi. Okey, itu yang yang keempat. Okey, di bawah tajuk Allah bersifat hidup. Dan seterusnya anak-anak sekalian, yang terakhir kita masuk sifat Allah yang terakhir, iaitu Allah Maha mengetahui. Okey, untuk Allah Maha mengetahui ini anak-anak sekalian, okey, di sini pun ada beberapa ringkasan yang Ustaz sudah sediakan untuk anak-anak mudah faham. Okey, yang pertama kita nampak. Okey, yang pertama iaitu Allah bersifat dengan sifat mengetahui. Maknanya anak-anak sekalian ini Allah semua perkara Allah tahu. Setiap saat, setiap detik, setiap jam, apa yang manusia buat, kita nampak manusia ni bukan seorang nak. Okey, ramai, berbilion-bilion, mungkin bertrilion-trilion manusia ni ada, tapi Allah boleh nampak semua. Sama ada kita buat benda orang yang boleh nampak, ataupun benda yang kita buat orang tak nampak, tapi Allah nampak apa yang kita buat. Allah tahu apa yang kita buat. Allah tahu apa kita nak buat sebelum kita buat sesuatu, kita sudah simpan dalam hati, kan? Kita kan ada belajar, kan? Innamal a'malu binniyat. Sesuatu perbuatan bermula dengan niat. Allah sudah tahu. Kita sudah pasangnya kita nak buat apa tu, Allah sudah tahu. Tahu apa sudah. Okey, sebelum kita nak buat sesuatu. Itu yang dipanggil Allah ini bersifat dengan sifat mengetahui. Okey, manusia tahu juga, tapi manusia ini terbatas. Okey, kadang-kadang cuma tahu yang ada pada depan mata, tapi kita tidak tahu apa dalam hatinya, apa yang akan berlaku pada masa depannya. Okey, tapi Allah tahu segala-galanya. Okey, macam mana anak sekarang ni, kan, dalam darjah 4, sekolah di Al-Fatih ni, darjah 3 di Al-Fatih. Mungkin anak-anak mungkin naik tingkatan, anak-anak tak tahu selepas ini nak ke mana, tapi Allah sudah tentukan anak-anak ke mana. Sampailah anak-anak ni berjaya menjadi cita-cita, mau capai cita-cita, Allah tahu sudah. Sama cita kita tercapai ataupun tidak. Okey, kita cuma nak berusaha sahaja untuk mencapai cita-cita tersebut, sebagai contoh lah. Okey, yang kedua anak-anak sekalian, yaitu pengetahuan Allah ini meliputi seluruh alam. Pengetahuan Allah ini meliputi seluruh alam. Okey, macam kita ni lah, Ustaz senang kita ambil kita ni lah, kan? Kita masa bayi kita kan pandai membaca pun. Kita mana kenal huruf A, B, C, kita mana kenal nomor 1, 2, 3. Sebagai contoh. Jadi untuk mengetahui benda itu kita kan nak belajar. Tetapi Allah ini tak perlu anak-anak sekalian. Okey, kita ni nak jadi doktor, contohnya kita nak belajar bagi tentang doktor-doktor, supaya kita boleh dapat betul-betul jadi doktor lah. Tetapi Allah ni tak perlukan semua anak-anak sekalian. Okey, manusia ni tak perlu, Allah ni tak perlukan semua. Siapa pengetahuan ini Allah ni meliputi seluruh. Okey, daripada sekecil-kecil benda sehinggalah sebesar-besar perkara. Allah sudah tahu. Okey, okey, kita ni manusia ni cuma mengkaji sahaja. Okey, kita dapat sedikit ilmu Allah itu saat kita buat kajian. Kalau kita tidak buat kajian, kita tak tahu benda itu. Okey, betapa luasnya ilmu Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga, Allah tahu apa yang telah, sedang, dan akan berlaku. Macam kita sebut tadi awal-awal. Allah tahu apa yang telah. Maksudnya telah ni apa yang sudah berlaku. Yang kedua sedang, mungkin dalam proses, dalam kita buat sesuatu benda ini, dalam kita belajar, Allah sudah tahu kita ni, Allah kita nak belajar. Ada kawan kita ni nak belajar, dalam semalam dia sudah niat nak belajar besok. Okey, masuk kelas Google Meet. Tapi Allah tak bagi kepada anak tersebut untuk mungkin dibagi faktor kerja-kerja lain, menyebabkan dia tak dapat mengikuti kelas. Kan macam mana anak ni, alhamdulillah dari Allah telah bagi peluang untuk mengikuti kelas. Okey, dan akan berlaku, maknanya pada masa akan datang. Kita nak tahu anak-anak sekalian 5 tahun, 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, Allah kita nak tahu mati kita macam mana, kehidupan kita macam mana, tetapi Allah sudah tahu sebenarnya. Okey, itu yang keempat. Dan yang kelima anak-anak sekalian, yaitu Allah tidak jahil. Jahilnya apa? Yaitu jahil tu apa? Okey,
yaitu tidak berilmu. Okey, jahil kerana jahil adalah sifat makhluk. Okey, Allah ni bukannya bodoh, Allah ini bukannya tidak tahu apa-apa, Allah ini sebenarnya lagi mengetahui. Sebab jahil itu hanya pada sifat manusia. Okey anak-anak sekalian, itu yang keempat. Okey, jahil itu adalah sifat manusia, bukan sifat pada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir, okey, Allah bersifat mengetahui ini yaitu hanya pengetahuan Allah sahaja dapat mengatur alam ini dengan sebaik-baiknya. Okey, dengan ilmu, dengan pengetahuan Allah sahaja boleh mentadbir alam ini. Okey, tanpa adanya Allah Subhanahu wa taala, pengetahuan Allah, alam semesta ini takkan berfungsi dengan sebaik-baiknya. Tetapi dengan adanya kuasa Allah, dengan adanya Allah ini ilmu meliputi alam semesta, maha luas dan sebagainya, maka alam ini dapat berfungsi dengan baik, mentadbir manusia dengan baik, mentadbir alam dengan baik dan sebagainya. Jadi setakat itu saja penerangan ringkas yang kita sudah belajar sebentar tadi. Moga-moga ada manfaatnya kepada Ustaz dan seterusnya kepada anak-anak yang menonton video penerangan ini. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.